pertama saya ingin sampaikan salam daripada Tuan Tunggu Presiden yang tidak dapat bersama kita pada malam ini InsyaAllah Tunggu Presiden akan bersama-sama dalam penggulungan Muktamar pada hari besok Yang kebetulan juga merupakan Muktamar yang sangat penting Muktamar pertama setelah kita selesai pilihan umum pilihan negeri dan kita disambung satu demi satu pilihan kecil. Sekarang kita ada dua lagi pilihan kecil. Yang pertama di Sarawak, di Jepak, Perikatan Nasional telah buat keputusan kita tidak akan meletakkan calon. Yang kedua pilihan raya, Parlimen Kemaman. ya ini confirm kita akan letakkan calon. Dan calonnya daripada PAS insyaAllah. Kali ini telah pun disetuju dalam Perikatan Nasional dan insya Allah dalam masa terdekat kita akan adakan mesyuarat bagi mengumumkan pelancaran gerak kerja dan pengisaran calon yang akan turun. Ramai yang cadang berapa nama? Ada yang cadang nama Tun Mahathir untuk turun bertanding. Ya. Ada yang cadang nama Datuk Seri Tan Sri Anwar Musa sebagai calon. Ada yang cadang yang berhormat Fadil Usailias Ilyas calon kita sekarang yang telah berjaya mencapai majoriti 25,000 baru-baru ini lebih pada 25,000 kita nak ulang balik insya Allah pencapaian cemerlang di parlimen Kuala Terengganu yang sebelumnya majoriti 40 bila diulang semula pilihan raya, kita dapat 47 ribu majoriti. InsyaAllah, saya lihat semangat yang ada kepada semua. Sama ada ahli PAS, penyokong PAS, yang bersama-sama dalam perjuangan kita dalam Perikatan Nasional. Ahli PAS hampir sejuta, Baru-baru ni kita dapat undi hampir 3 juta Lebih per 3 juta orang daripada Perikatan, Nasional Bermakna kita ada 2 juta Yang menyokong kita Tapi belum menjadi ahli kita Sokongan ini kita lihat Sentimen anak-anak muda khususnya Dia telah berubah Dimensi politik Kalau dulu bapa pas, anak pas Isteri pas Bapa UMNO, anak biasa Amno itu dulu sekarang bapa Amno anak pas suami Amno isteri pas isteri pas suami pas ini senario yang berlaku walaupun mereka tak ada sentimen untuk jadi ahli parti tapi mereka menyumbang kepada kemenangan kita saya tak kenal sebahagian yang bantu kita dalam panel raya. Yang buat TikTok macam-macam. Yang saya kenal bila polis dipanggil dia. Baru saya tahu. Ya. Ramai yang bertugas masing-masing beri sumbangan, beri saham. Sebab tanggungjawab kita, semua kita mesti ada saham dalam memenangkan perjuangan kita ini. Betul tak? Kena ada saham. Macam isu Palestine. Semua kita mesti ada saham menolong sahabat-sahabat kita pejuang di Palestin. Kata Syam Yassin almarhum saya masih terngiang bila dia menyebut dalam wasiat terakhir beliau sebelum beliau kena bom sempat balik pada semayang subuh. Dia kata wahai saudaraku umat Islam seluruh dunia kamu menyaksikan bagaimana rumah-rumah kami dirobohkan. Ladang-ladang kami dirampas. Pemuda-pemuda kami dibunuh. Wanita-wanita, anak-anak kami dibunuh. Kamu menyaksikan semua ini bertahun-tahun. Sayangnya, senjata kamu tak boleh sampai pada kami. Tubuh kamu tak boleh datang menolong kami. Demikian juga, kamu tak mampu untuk datang membantu kami dengan kewangan payah nak masuk bukan mudah ya yeah. bahkan kata saya Mak Yasin jangankan doa pula tak ada untuk kami jangan sampai doa pun tak ada untuk mereka Alhamdulillah Muqtama kita hari ini kita lancar dana khas untuk Palestin kita dapat 2 juta lebih dalam dewan tadi kita letak target insya Allah Dalam beberapa hari ini kita akan berjaya mengumpul lebih pada 10 juta ringgit Motor atas ini tuan-tuan, motor ni, motor ni. Saya tengok motor ni nak, saya ingat nak hantar Palestin. Yeah. Rupanya motor ni dijual, duitnya akan disalurkan kepada perjuangan. Membantu sahabat-sahabat kita di Palestin. Tuan-tuan sekalian, saya mukaddimah tadi memetik ayat daripada surah Al-Fat. Surah ini surah istimewa. Surah yang kata Rasulullah telah turun padaku satu surah yang menggembirakan aku lebih pada dunia dan segala isinya. Surah ini turun dalam perjalanan Nabi balik daripada Hudabiyah ke Madinah. Orang yang pertama yang mendengar ayat ini ialah Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Karena Sayyidina Umar antara sahabat yang jumpa Nabi melahirkan rasa tak pandangan beliau yang tak begitu setuju bila Nabi terima perjanjian Hudabiyah. Sebab Sayyidina Umar melihat perjanjian nampak tidak adil berat sebelah. Ya. Yeah tidak menguntungkan antara yang paling senuma tak setuju dalam perjanjian kalau orang Mekah lari ke Madinah orang Manah kena hantar balik tapi kalau orang Madinah lari ke Mekah orang Mekah tak ayah hantar balik memang nampak tak adil berat sebelah yang paling umat juga kecewa bila mereka tak boleh mengerjakan umrah pada tahun tersebut Kena bayar dang esor semeles seekor kambing. Tetapi hebat sahabat-sahabat Nabi. Bila Nabi baca pada Sayyid Umar Al-Khattab, Ya Umar telah turun padaku satu surah yang mengembirakan aku lebih per dunia dan segala isinya. Nabi membaca, Inna fatahna laka fatham mubina. Ini penting tuan-tuan kita memahami perjuangan PAS ni. Kenapa kita berjuang untuk mencapai kemenangan kalau sekadar nak menghentah lama dah begitu berdiri kerajaan lepas pilihan umum ke-14, ke-15 baru ni ada wakil datang jumpa saya, dihantar oleh perementeri ada bertemu dengan beberapa orang pimpinan parti termasuk di Terengganu bertemu tawar pada PAS untuk join kerajaan Bahkan dijanji dengan berbagai-bagai jawatan. Ya. Yeah. sekalian, kalau macam disebut oleh Hamba Mak kalau sekadar untuk duduk dalam kerajaan memerintah memang mudah. Tapi kemenangan ini untuk apa? Perjuangan ini untuk apa? Saya beritahu mereka, kami tidak akan khianat kepada rakyat yang mengundi kami. Kita tidak macam amno yang bersumpah waktu kempen pilihan raya wallahi wabillahi watallahi no anwa no DAP dan kita bukan macam PH duk nyanyi hoi hoi ya hoi tiba-tiba bersama perompak penyamun pas kita buat keputusan kita akan setia pada rakyat yang mengundi kita. No Anwar, no DAP. Sebab itu, bila kita mencapai pencapaian cemerlang dengan 74 kursi parlimen, yeah. kita sebenarnya berada pada posisi yang terbaik. Yeah. Menang empat negeri, hampir menawan dua negeri, perak dengan pahang. Selangor ni pun kalau ikut dalam air pinang, kita dah boleh merentah dah tuan-tuan. Tapi pinang muda, tak apa pun jadi. Okay. Kita yakin sebenarnya, peluang kita untuk mengambil alih sangat besar. Sebab tu bila saya sebut dalam dalam ucapan perasmian Dewan Pemuda, berdasarkan sokongan yang ada, mod yang ada pada pengundi, tidak mustahil kita akan berada dalam masa terdekat untuk tawan Putrajaya. Heboh satu negara. Ya. Ramai yang mengulas. Macam mana PAH boleh berada di Putrajaya? Tak lama tuan-tuan. Betul tak? Tak terjakin ke tidak ni? Ya. InsyaAllah. Kulillahumma malikal mulkitu tilmulka mantasyah. Memang kita ada 74. Memang bila keluar keputusan tak ada satu parti boleh bentuk kerajaan melainkan kena ada gabungan-gabungan. Namun yang jelasnya rakyat nak melihat hala tuju. Ke mana negara nak dibawa? Nilai duit kita yang makin hari makin teruk. Hari dah capai RM4.70. Tidak mustahil mencecah RM5, tuan-tuan limingit sama dengan harga rahmah bila nilai duit kita jatuh barang import akan meningkat dan inilah yang berlaku pada beras kita bila beras import naik di waktu yang sama beras tempatan tiba-tiba hilang dalam pasaran kenapa kerana ada pihak yang mengambil kesempatan sebab data yang ada pengeluaran beras sama saja Habis kenapa tiba-tiba beras tempatan hilang? Kerana harga beras import tinggi. Maka mereka ambil kesempatan untuk mencampur dan jual sebagai beras import. Beras terpaksa dibeli. Susah macam mana pun rakyat kena beli. Hari ini ada orang beli sekilo 2 kilo beras tapi terpaksa beli. Ya. Sebab itu Allah Taala tidak sebut edimikan. Yang pertama, kemenangan Islam untuk apa dia? Inna fatahna laka fatah mubina liyaghfir laka Allah. Kemenangan ini kata Allah untuk Allah ampunkan dosa kamu yang dulu dan dosa yang kemudian. Tuan-tuan, kita duk fikir kemenangan ini untuk ekonomi, kemenangan ini untuk baiki cara hidup, kemenangan ini dak di sisi Allah Taala yang paling besar, yang paling penting, kemenangan Islam ialah kerana Allah mengampunkan dosa-dosa yang dulu dan dosa-dosa yang kemudian. Walaupun ayat ni turun domir alaika liyafiralaka. Sebagaimana kita faham, eh, Nabi ni maksum, tak ada dosa. Maka kata ulama tafsir, al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususi sabab. Pengajaran dilihat pada lafaz yang umum, bukan sebab yang khusus. Maknanya dengan kemenangan Islam Kemenangan yang menjanjikan keadilan untuk semua. Kemenangan yang menjanjikan hak rakyat yang tidak dibela selama ini. Kemenangan Islam kata Allah, kerana Allah nak ampun dosa kamu yang dulu. Apa dosa yang dulu? Bila kita menang di Kelantan, kita tidak gopoh dalam tindakan. Demikian juga terengganu. Kita bertindak. Pertama, membetulkan perkara yang tak betul dalam perkara yang boleh kita laksanakan segera. Yang kedua, pengukuhan kesedaran rakyat. Almarhum untuk Uni Aziz masa itu menteri besar. dimingkan juga Ustaz Hadi sebagai menteri besar di Terengganu tahun 99, kita perkukuhkan ajina asas membina manusia. Manusia ni dulu kerana ketamakan manusia tak akan selesai kaya macam mana pun dia akan dia tidak akan menyebabkan dia rasa selesa melainkan dia rasa ketakwaan dalam jiwa dia maka kita tanam nilai-nilai tersebut ya walaw an alqurana wattaqu lafattahna alaihim barakatin minas sama'i wal keberkatan di langit dan bumi sebab itu bila kita menang kita akui ada kesilapan-kesilapan tok nenek kita dulu. Contoh judi. Mungkin ada kesilapan tok nenek kita yang menyokong satu masa dulu. Menyebabkan ada perempuan-perempuan perjudian. Ya. Yeah. Selagi tak tutup perjudian tu, maka dosa-dosa terpaksa ditanggung, bersilih, berganti. Ya. Yeah. Kena berusaha supaya benda kemungkaran kita tutup. Semoga Allah ampun kesilapan orang dahulu. Kesilapan satu masa dulu. Nak buat macam mana sebab tu politik bukan hanya mengundi. Tapi kesan pengundian terhadap kepimpinan yang kita pilih. Mandaa ila huda. Kana lahu minal ajri mislu ujuri man tabi'ahu. La yang min ujurihim syai'a. Siapa-siapa menyeru kebaikan, dia dapat pahala kebaikan itu. Dan semua pahala orang ikut kita di belakang. Demikian juga kalau kita buat salah, kita dapat dosa. Semoga Allah ampun dosa-dosa. Sebab tu kata Allah, kemenangan Islam, kerana Allah nak ampun dosa kamu yang dulu dan dosa yang kemudian. Alhamdulillah, ya, yeah. masyarakat enam muslim di Kelantan, di Terengganu, terima dengan baik termasuk di Kedah, di Perlis. Bila kita fikir duduk, kita kena ingat ya, pemimpin bertanggungjawab pada rakyat bukan hanya dunia sampai ke akhirat sama ada dia islam atau bukan islam sebagai pemimpin kita tak nak rakyat kita rosak rumah tangga dia porak peranda dia balik mabuk, dia berkelahi suami isteri anak-anak terbiar kalau rosak demikian, negara kena tanggung walaupun dia bukan islam yeah. sebab nilai baik ni ialah nilai universal bukan nilai yang ada pada agama saja. cuma bezanya dan agama ada pahala tapi nilai baik, nilai universal. Tak ada orang kata dadah elok. Tak ada orang kata minum arak tu elok. Tak ada orang kata ketagihan arak tu sebagai baik. Tak ada. Sama ada agama atau budaya. Sebab tu kita berusaha membina manusia. Yeah. Di peringkat ini kita perlu memahamkan mereka, meyakinkan mereka. Yeah. Sebab tu kita akui Pilihan Raya baru ni, walaupun pas Perikatan Nasional, mendapat undi terbaik di pada kalangan masyarakat Melayu mereka dah hilang keyakinan pada Amno Barisan Nasional namun di waktu yang sama kita masih lagi gagal mendapat undi di pada masyarakat yang bukan Melayu ya sentimen parti politik yang berasaskan kaum ni dibina sejak mula merdeka dulu tapi nak buat macam mana Amno Perjuangan Melayu satu masa dulu hari ini senyap dah MCA membela nasib orang Cina. MIC bernasib orang India. Asas politik kita ialah politik perkauman. Bila politik perkauman, dia tidak akan menimbulkan wafakat penyataan ummah atau perpaduan nasional yang baik. Tak mungkin. Sebab asas parti politik dibina atas perkauman. Bila pas kita wujud, kita tak teruskan agenda perkauman dalam politik. Tapi kita ambil panduan daripada Allah Kerana Allah maha adil kepada semua manusia Islam atau bukan Islam Melayu atau bukan Melayu Kita kena faham Sahabat Nabi bukan semua Arab Syuhaib Ar-Rumi orang Rom Bila bin Rabah Al-Habshi orang Habsyah Ya yeah. Demikian juga Salman Al-Farisi Orang Parsi bukan Arab bukan Quraish Ya Sebab tu Nabi kata la fadlal arabin ala ajamin wala abyadu alal aswad illa bittaqwa tak ada kelebihan orang Arab berbanding bukan Arab kalau Arab tak ada kelebihan Melayu tak ada kelebihan apa lebih Melayu ni kan Islam yang ada pada Melayu tu kalau Melayu tak ada Islam kita tak ada apa nahnu qaumun Allahu bil islam ni ucapan Sanu al Khattab bila pergi ke Palestin setelah berjaya membebaskan Masjid Al-Aqsa di petangan Kristian pada waktu itu. Ketua gereja Kristian Palestin tidak akan menyerahkan kunci Masjid Al-Aqsa, kunci Palestin melainkan kepada Amirul Minin Umar Al-Khattab. Umar datang daripada Madinah ke Palestin menerima kunci kota Baitul Maqdis. Kebetulan tak lama masuk waktu Zuhur. Umar bertanya di mana kita nak semayang. Lalu kata padri, semayang dalam gereja kami, tak apa. Semayanglah dalam gereja, tak ada masalah. Umar kata tak boleh. Kalau aku semayang dalam gereja, nanti akan runtuhkan gereja, akan bina masjid dalam di atas tapak tersebut. Umar semayang di luar. Ini penghormatan. Sebab agama tidak ada nilai paksaan. Kemudian setelah itu Umar bertemu dengan tentera-tentera Islam yang seronok gembira meraihkan kemenangan membebaskan Masjid Al-Aqsa Baitul Maqdis. Bila Umar tengok orang ramai tentera Islam gembira seronok lalu Umar berpesan dengan kata-kata masyhur nahnu qaumun azanallahu bil Islam. Kita menarikan Islam Bukan sebab tuan-tuan senjata canggih. Bukan sebab tenaga kita kuat, tentera kita ramai. Tak. Kita menang hari ini kerana Islam yang ada pada kita. Allah muliakan kita kerana Islam yang ada pada kita. Bama'ma nabtaril aizah. Biroirima azan Allah, azalan Allah. Kalau kita nak cari kehebatan, kemuliaan, kita ketepikan Islam, kita akan dihina oleh Allah Subhanahu Wa Taala lalu kita nak yakinkan sahabat-sahabat kita yang bukan Islam. Malaysia masyarakat majmuk. Kita menerima negara kita berbagai agama, berbagai kaum, berbagai budaya. Pas memahaminya. Sebab itu kita ada Dewan Himpunan Perdos Kompas. Bahkan lama dulu zaman Profesor Zulkifli Muhammad jadi presiden PAS, jadi pertua pada waktu itu dia telah mencadangkan supaya pas membuka ruang kepada bukan Melayu. Kita letak asah ni. Kata Allah Ta'ala, Inna akramakum inda atqakum. Yang paling mulia, yang paling bertakwa. Takwa, mungkin dia Cina bertakwa pada Allah. Mungkin dia India yang bertakwa pada Allah. Ya? Sebab itu, bila Allah tuayak Quran, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghairakum summa la yakunu amsalakum kalau kamu berpaling pada agama Allah Allah ganti kaum lain dalam tafsir disebut bila mana bangsa Arab tak lagi diharapkan untuk jaga Islam Allah ganti kaum lain yang bukan Arab untuk pertahankan Islam kita tengok dalam sejarah bagaimana bangsa Mongol satu masa menyerang Islam dapat hidayah mempertahankan Islam. Demikian juga, ya, yeah. bangsa Turki, Osmania, bukan Arab, bukan Quraisy. Ya. Yeah. Arab bukan. Bangsa Turki menjadi khalifah memerintah dunia Islam. Bila mana bangsa Arab sudah tidak pedulikan Islam. Allah ganti kaum lain. Tuan-tuan almarhum Tuan, -tuan Al Aziz pernah ingatkan saya, ingatkan kami pimpinan, kalau orang Melayu sudah tidak pedulikan Islam tidak mustahil. Orang Cina yang beriman kepada Allah dia lebih baik daripada kita. Tidak mustahil. Islam agama yang terbuka. Semua orang boleh menganut, semua orang boleh jadi mulia dengan takwa pada Allah Subhanahu wa taala. Suatu bangsa bukan pilihan, bangsa ketentuan. Bukan pilihan kita nak jadi Melayu, Cina, India. Ketentuan Allah menjadikan dia Melayu, Cina, India. Sebab itu dalam Islam, Islam tak pernah letak bangsa sebagai lambang kemuliaan. Mulia bila dia bertakwa pada Allah. Yeah. Dan inilah yang kita perkukuhkan agenda ini. Dalam parti kita. Supaya kita mulia dunia, mulia akhirat. Dengan iman yang ada pada kita. Kalau tak ada iman, na'udzubillah. Allah Ta'ala beriman dalam surah At-Tin. Laqad khalaqnal insana fi ahsan taqib. Summa radatnahu asfala safilin. Ya. Okay. Daripada tempat mulia tiba-tiba jatuh hina dina nauzubillah. Tata sekalian, bergerak pada sini kita lihat Allah Taala menjelaskan kemenangan Islam itu pertama Allah nak ampun dosa. Liak firlak Allah ma taqaddam min zambika ma ta'akhir wa yutim manikmatahu alayka. Dengan kemenangan Islam kita akan rasa sempurna nikmat Islam pada kita. Dalam tafsir disebut sempurna nikmat kenabian. Hari ini kita orang Islam kita tak rasa kesempurnaan nikmat Islam. Peraturan, undang-undang ya yeah. dan kita hari ini muktamar kita meluluskan satu usul penting. Ya, yeah. di mana adanya ancaman kepada mahkamah syariah yang ada negara kita. Ada pihak mula mencabar undang-undang Islam. Ya. Yeah. Di Selangor dicabar Ya. Yeah. Kemudian pergi ke Kelantan. Ni Elin dan anaknya dan kawan-kawannya. Mencabar 20 enakmen dalam mahkamah syariah. Na'udzubillah. Ni bulan November ni akan buat keputusan. Kalau betul demikian tuan, tuan sekalian. Habis peranan mahkamah syariah. Tak ada peranan. Ya. Yeah. Melainkan hanya dalam bak yang saya disebut. Bak nikah kahwin, bak mati. Ya. Yeah. Ini bahaya. Ya. Yeah. Sebab tu bila kemenangan Islam penting supaya kita rasa kesempurnaan nikmat. Tuan pergi ke Kelantan. Ya. Saya baru ni pergi ziarah masyarakat Tionghoa naik rumah orang Cina yang tua-tua, umur 80 90 tahun. Menangis-nangis mencerita pengalaman dia. Ya. Dan masyarakat hidup dengan penuh harmoni. Masing-masing tahu batas sempadan satu sama lain. Mereka boleh hidup dengan harmoni. 13 Mei tak berlaku di Kelantan, Tengganu tak berlaku. 13 Mei berlaku di Kuala Lumpur. Tidak berlaku di Kelantan walaupun masyarakat Cina minoriti. Bahkan kalau tuan, tuan baca sejarah di Terengganu, satu keluarga Cina bila berlaku 13 Mei lari ke mana minta lindung? Ke rumah tuan guru. Presiden, pas. Berlindung, minta lindung situ. Ya. Yeah. Maknanya tak ada masalah. Ya. Yeah. Yang berlaku tempat luar. Ini jaminan perpaduan yang kita nak bawa ya. sebab itu kalau kita lihat ya, pentingnya kita bersama-sama dalam perjuangan ini dan tuan-tuan kena warisi perjuangan ini pada keluarga kita, pada anak-anak kita supaya anak kita juga turut bersama biar ada saham dalam perjuangan ini insya Allah. Ya, walaupun cabaran besar hari ini kita berjaya ya, mencapai kemenangan yang gilang-gemilang dan kita harapkan insya Allah pelayar ke-16 nanti juga kita akan mencapai yang lebih cemerlang lagi dan insya-Allah tuan-tuan sekalian akhirnya saya tidak cadang untuk masa nak habiskan tafsir ayat itu tapi saya nak sebut bahawa menjelang ya, pilihan raya kecil di Kemaman nanti ya, parti telah buat keputusan untuk kita turut sama negeri-negeri akan turut membantu dan kita doakan kepada Allah kita akan mencapai keadaan cemerlang dalam pilihan raya kecil di Kemaman Terengganu nanti insya-Allah Ciro Allah berkatilah. Semoga Allah Ta'ala berkati pertemuan kita pada malam ini. Wallahu alam terima kasih atas sumbangan tuan-tuan pada rakan kita di Palestin. Doa tuan-tuan untuk mereka setiap waktu, setiap waktu, setiap saat. Dan insyaAllah hingga kita bertemu untuk mendapat redha Allah dunia dan redha Allah Ta'ala di akhirat. Wallahu alam aku kawli haza astagfirullahaladzim liwalakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir.